salihat, sesungguhnya mereka yang beriman dan melakukan amal saleh, melakukan amalan yang saleh. Inna, sesungguhnya kami, kata Allah, la nudhi'u, tidak akan mensia-siakan ajra man ahsana amalan, ganjaran kebaikan bagi seseorang yang berbuat kebajikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terima rakaat dan sujud rukuk yang kita lakukan kepada Allah, termasuklah segala zikir yang kita baca, doa permohonan yang kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Malam ini barangkali pada malam-malam yang lain juga, bila ada tazkirah ni, kita buat dapat dilengkapkan dengan 3 salat witir 11 rakaat. Tapi kalau malam-malam yang barangkali tidak ada tazkirah dan sebagainya, maka perlulah untuk buat 20 rakaat. Kalau ditanya tentang beda antara 28 yang mana lebih banyak fadilatnya, sudah pastilah 20 rakaat itu lebih banyak fadilatnya, karena banyak takbiratul ihramnya, banyak rukuk, banyak sujudnya, dan banyak tasbih yang kita baca mengagungkan dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, ini sehingga waktu dan saat ini kita masih lagi diberikan kesempatan untuk berada dalam bulan Ramadan. Yang saya kira apa yang disebut pada malam ini dalam tempoh yang sangat-sangat terbatas ini tidak lebih daripada mengulang bicara apa yang telah disampaikan oleh para asatidzah dan tuan guru, apa yang tuan guru disampaikan kita dan kita sampaikan. Apa yang saya pesan ini barangkali sudah pun dimaklumi, maklumat sudah pun kita ada. Tidak lagi terkadangnya apa yang kita tahu itu tak semua kita buat. Jadi tazkirah ini tidak lebih daripada untuk menyedarkan, menghidup semangat, untuk ikut hati kita itu, goncang hati supaya sedar apa yang kita tahu itu tidak memadai hanya sebagai maklumat, tetapi perlu untuk kita cuba sehabis baik dan sedaya mungkin yang kita mampu untuk kita melakukan apa yang kita tahu. Cerita Ramadan ini cerita yang berulang 8 tahun. Kalau Allah bagi umur panjang sehingga kita bertemu pula dengan Ramadan yang akan datang, hadis yang sama dibacakan, ayat yang sama diperdengarkan, fadilat dan ganjaran yang sama diperingatkan kepada kita. Bulan Ramadan yang Nabi sendiri sebut dalam hadis, atakum syahrul Ramadan syahrul mubarakun, telah datang kepada kamu bulan Ramadan, syahrul mubarakun, bulan yang diberkati. Faradallahu azza wa jalla fihi siyamuhu, yang Allah Subhanahu wa taala fardukan ke atas kita berpuasa dalam bulan Ramadan. Hadis yang jelas yang tiap malam maafkan tazkirah, kalaupun tidak hadis itu, tetapi hadis-hadis yang lain yang juga berkisar tentang maksud yang sama, menceritakan tentang bulan Ramadan adalah bulan yang diberkati oleh Allah. Segala amal kebajikan yang kita lakukan diberikan lipat ganda ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau tak lipat ganda pun, yang beri ganjaran itu ialah Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kelebihan yang kita tahu, kalau Allah sendiri yang beri ganjaran, kalau Allah tak sebut dalam Al-Quran 10 kali ganda, tak sebut 70 kali ganda, tak sebut 700 kali ganda pun, apabila Allah mengisytiharkan Allah sendiri ataupun Allah yang memberikan ganjaran, sudah pastilah ganjaran yang diberikan oleh Allah Ta'ala itu tidak seperti mana yang terjangkau pada akal fikiran kita. Sebab itu orang yang sedang setiap kebajikan yang dilakukan itu Allah lah yang memberi ganjaran, maka dia tidak akan memperkecil-kecilkan kebajikan. Dia tidak akan memperkecil-kecilkan pemberian. Bila ada peluang untuk memberi, ada peluang untuk melakukan kebajikan, walaupun kecil kepada pandangan mata manusia, walaupun terkadang terlintas dalam hati apa yang kita lakukan itu tidak seberapa, tetapi yang memberikan perlakuan ganjaran diberikan itu ialah Allah Subhanahu wa taala. Dalam banyak ayat, antara ayat yang kita bacakan tadi, Allah menyatakan, inna la nudhi'u ajra man ahsana amalan. Sesungguhnya kami tidak akan mensia-siakan ganjaran kebaikan bagi mereka yang berbuat kebajikan. Jadi yang memberikan ganjaran itu Allah. Maka ayat yang Allah nyatakan Allah sendiri yang akan memberikan ganjaran cukup. Itu merupakan satu bisyarah, satu kabar gembira yang menggembirakan dan menenangkan hati hamba-hamba Allah yang sungguh beriman kepada Allah, yang sentiasa menyambut dan menyambut seruan Allah Subhanahu wa taala. Termasuklah Allah menyuruh kita untuk kita lakukan ibadah puasa dalam bulan Ramadan
hikmah yang besar dalam Ramadan ini, dalam ibadah puasa ini adalah bertakwa kepada Allah. Bahkan bukan hanya puasa, semua amal ibadah yang Allah suruh kita kerjakan itu natijahnya itu adalah untuk hikmahnya untuk melahirkan insan dan hamba yang bertakwa kepada Allah. Tetapi puasa ini Allah Subhanahu wa taala sebut takwa itu dikait rapatkan dengan puasa, kerana ibadah puasa ini adalah ibadah yang sangat dekat dengan ketakwaan, ibadah yang sangat dekat dengan keikhlasan. Seseorang yang berpuasa itu menahan lapar dan dahaga, walaupun tidak ada mata manusia yang memandang, dia tetap tidak akan menjamah makanan. Bahkan secubit makanan pun tidak akan dimasukkan ke dalam mulutnya ataupun ke dalam tekaknya, tidak. Bahkan kalau ada terasa sisa-sisa makanan dalam mulut, cepat dia akan ludah atau bergumur. Kenapa? Takut batal puasanya. Walaupun tidak ada sesiapa yang mengetahui. Maka sebab itu ibadah puasa ini adalah ibadah yang sangat dekat dengan keikhlasan. Seseorang itu boleh menipu dalam berpuasa, tetapi dia tidak menipu. Kenapa? Kerana dia yakin bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengetahui apa yang dilakukan dan dia ingin mendapatkan ganjaran yang besar yang Allah sediakan. Ibadah puasa termasuk daripada ibadah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan dalam satu hadis kursi. Nabi sallallahu alaihi wasallam meriwayatkan firman Allah azza wa jalla dalam hadis kursi, kullu amal ibni adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Setiap amalan anak Adam itu adalah hak dia, adalah milik dia. Bila milik kita ni, para sebahagian daripada para ulama melihat hadis itu dengan beberapa uraian. Antara satu uraian yang disebut oleh para ulama, semua amalan yang kita lakukan itu adalah hak kita, ganjaran untuk kita. Tetapi kalau sekiranya ada masalah dengan orang lain, nanti bila di akhirat, bila berlaku tuntutan, contoh kita pernah menjalimi orang lain, kita pernah menyakiti orang lain, nanti di akhirat akan ada suatu peruntukan yang namanya qisas. Itu Allah Subhanahu wa taala akan panggil semua hamba dan semua orang akan buat tuntutan. Kalau dia ada sangkut dengan siapa-siapa, orang itu pernah buat zalim pada dia akan tuntut di hadapan Allah supaya berikan keadilan kepadanya untuk dia mendapat keadilan. Dan pada waktu itu apa yang dilakukan maka akan berlakulah perbedaan pahala. Orang yang buat zalim pada orang, contoh dia pernah sakiti orang, dia pernah lukakan orang, dia pernah fitnah orang dan sebagainya. Isu bila kau tuntut padanya, dia tidak boleh bayar dengan pampasan dunia. Sebaliknya, apa yang dituntut adalah pahalanya akan diberikan kepada orang yang menuntut. Kalau beri pahala habis pun tak selesai juga, maka akan dipindahkan dosa orang yang menuntut itu ditanggung di atas bawahnya. Waliyahzubillah. Jadi amalan-amalan yang kita lakukan, pahala kebajikan kita itu hak kita. Tetapi masih lagi terdedah kepada tuntutan nanti di akhirat, kecuali puasa. Fa innahu li wa ana ajzi bihi. Puasa itu adalah untukku, puasa itu adalah hakku dan aku akan berikan pahala. Pertama kata para ulama, ganjaran pahala puasa ini tidak seperti mana biasa. Biasa satu amalan Allah gandakan 10 sampai 700 kali ganda. Tetapi puasa tidak ada sesiapa yang mengetahui ganjaran pahala puasa melainkan Allah. Karena Allah berikan pahala itu spesial kepada hamba-hamba yang berpuasa. Kata lagi sebagian para ulama, maksud wa ana ajzi bihi itu juga menunjukkan bahwasanya pahala puasa itu tidak boleh dirampas oleh sesiapa pun. Orang yang berpuasa, pahala kebajikan puasa itu tidak boleh ditutup ketika mana berlakunya qisas sesama hamba nanti di akhirat. Jadi besar ibadah puasa ini, besar bulan Ramadan ini, dengan gandaan dan ganjaran pahala yang kita lakukan. Semua kebajikan yang kita buat kecil besar akan diberikan ganjaran pahala oleh Allah. Jamu orang berbuka, maka dapat pahala sama macam orang yang berpuasa, tanpa mengurangkan sedikit pun daripada pahala orang yang berpuasa tersebut. Bukan berkongsi, makanan kita kongsi, tetapi pahala tidak berkongsi. Pahala Allah bagi masing-masing. Kita jamu orang berbuka, contohnya dia tak ada makanan, kita kongsi makanan. Ataupun dia ada makanan, kita ada lebih, kita nak bagi jasa apa yang kita jamu dia berbuka puasa, maka kita akan dapat pahala sama banyak macam orang yang berbuka tersebut. Yang kita kongsi makanan, tetapi pahala Allah bagi masing-masing sama banyak. Orang yang memberi mendapat pahala seperti orang yang berbuka, dengan syarat dia bagi waktu berbuka, jangan bagi pukul 10 pagi. Dia kata saya beramal
hadis jamu orang berbuka ni sama pahala sama banyak. Jadi tak apa, walaupun dia tak puasa, dia dapat juga pahala. Bukan begitu. Itu dah yang umum. Itulah yang umum. Kita dalam agama ni jangan banyak sangat yang umum. Walaupun dunia fitnah sekarang terlalu banyak yang umum dalam agama. Banyak drama-drama filem-filem yang kadang-kadang mempermain-mainkan walaupun dalam nada yang melawak, dalam nada yang gelak tawa dan sebagainya. Walaupun diselit dengan pengajaran-pengajaran, tetapi teknik ataupun tata cara itu adalah perkara yang sangat bahaya. Soal syurga dan neraka itu bukan boleh berlaku-laku. Itu dalam neraka gelak-gelak. Jadi saya memang boleh neraka. Allah Tuhan punya neraka pun tak senang main-main pasal neraka dan Quran. Tak percaya neraka. Tidak ada ayat dalam Al-Quran ayat neraka yang memberikan senyuman atau memberikan nada atau memberikan suasana lawa dan sebagainya. Semua ayat tentang neraka adalah ayat yang menggoncang jiwa, yang menimbulkan ketakutan, yang menyebabkan kita tidak ada pilihan melainkan tunduk dan patuh pada Allah, mohon agar diselamatkan daripada api neraka Allah. Di dalam dunia sekarang kepelikan yang berlaku. Bukan saya nak jadi orang kuno, tak percaya orang sekarang semua tak ada juga gua, tak, bukan begitu. Tapi hari inilah situasi yang kita lalui pada zaman hari ini. Kadang-kadang agama ini jadi macam bahan yang boleh dijadikan sebagai bahan dalam jenaka. Agama itu salah satu ramuan yang boleh diambil dan dijenaka itu berlaku. Tak kira Allah dengan maksud untuk berdakwah dan sebagainya. Sebab itu lil'asaf asyadid, kalau ada ahli-ahli agama yang kadang-kadang terlibat dalam ataupun orang yang kita kenal dia sebagai orang yang tahu ada didikan agama dan sebagainya, telah terlibat dalam perkara-perkara yang boleh merendahkan, disebut dalam istilah bahasa disiplin ilmu hadisnya khawarimul muru'ah, perkara-perkara yang boleh mencela atau merendahkan pribadi kita. Kalau kita mengajar agama kadang-kadang beraksi atas pentas dengan nada gelak tawa, apa lagi yang tinggal pada muru'ah agama dan ahli agama kalau orang boleh beli kita macam tu. Walaupun dengan dia kalau kita tak masuk jadi siapa nak dakwah mereka tak. Untuk berdakwah kepada agama tidak perlu jadi. Nabi tak pernah nak berdakwah kepada orang, Nabi tak pernah duduk semeja minum dan Nabi nak berdakwah supaya orang sembah Allah tinggalkan berhala. Tidak sekali pun Nabi pernah duduk dalam upacara penyembahan berhala untuk hati-hati. Sebab itu dakwah ini ada usulnya. Orang usul dakwah. Dunia fitnah. Kita tidak point kepada mana-mana individu, tidak. Cuma kita doakan Allahumma sallimna jami'an. Allahumma sallimna wal ummatul Muhammadiyah. وفرج عنا والأمة المحمدية واهدنا والأمة المحمدية ووفقنا والأمة المحمدية واحفظنا جميعا من كل مكروه وعافنا من كل سوء. Kita minta Allah selamatkan semuanya pada segala perkara-perkara yang boleh menjerumuskan kita kepada kecelaan dan kecelakaan. Itu dunia kita hidup pada hari ini. Bulan Ramadan adalah bulan yang sangat dekat untuk kita ubah diri kita. Walaupun beribadah kepada Allah itu bukan hanya pada bulan Ramadan. Kita bukan ibadatul Ramadan, kita bukan hamba kepada Ramadan. Kita semua adalah hamba kepada Allah yang hari-hari mengisytiharkan pengakuan kita, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami mengabdikan diri ya Allah, dan hanya kepada Engkau kami mohon pertolongan. Itu yang kita mohon dalam Fatihah. Dan Allah pun mengakui, Allah pun sambut apa yang kita baca, hadza baini wa baina 'abdi wa li 'abdi ma sa'al. Allah menyambut apa yang hamba aku minta, aku akan tunaikan permohonan dan permintaannya. Jadi bulan Ramadan ini adalah bulan yang diberkati, dan Allah sendiri yang persiapkan Ramadan ini. Allah sendiri yang persiapkan Ramadan dengan keberkatan. Allah buka pintu langit, buka pintu syurga, tutup pintu neraka. Dan juga Allah belenggu sekalian syaitan yang melampau untuk qalbu maradatu syaitan. Tak cukup dengan itu, Allah kurniakan satu malam yang lebih baik apabila ganjaran ataupun kelebihan itu melampaui daripada 1000 bulan, yaitu malam Al-Qadar. Maka kalau bulan Ramadan pun masih lagi tidak ubah diri,
terlepas peluang untuk membetulkan diri dalam bulan Ramadan. Ini sebahagian daripada tanda-tanda seseorang yang jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Faman hurima khairuha faqad hurim. Orang yang tak mendapat kelebihan Al-Qadar ataupun kelebihan Ramadan itu secara umumnya, itu tanda seseorang yang diharapkan, yang dijauhkan daripada rahmat Allah wal-'iyadu billah. Ini bulan Ramadan. Kalau bulan Ramadan terlepas peluang untuk kita semai dan tanam segala kebajikan, bila masa lagi kita nak semai. Seperti yang saya disebut mana-mana kuliah, apa yang disebut oleh para ulama, idza rawdu hamsa mujdiban fi rabi'ihi famata yastadilu wa yadhhab. Kalaulah pokok kebun ataupun kita kata pokok yang kita tanam itu dia tak berbunga pada musim bunga, bila masa dia tak berbunga. Idza rawdu hamsa mujdiban fi rabi'ihi, kalau pohon kebun yang kita tanam itu kering kontam, tak berbunga pada musim bunga. Sedangkan musim bunga itu musim keluar bunga, musim itulah hujan turun, tanah subur. Kalau musim yang sebegitu pokok itu mati, berarti musim lain pun dia tak akan. Maka perumpamaan manusia yang dalam bulan Ramadan pun dia tak boleh ubah diri, masih lagi sombong dengan Allah dan kekal kedudukannya terhadap pada Allah, tak merebut pulang kebajikan, berarti itu petanda dia berada di ambang bahaya. Maka orang yang terlepas daripada untuk menyemai tanaman kebajikan dalam bulan Ramadan, dia apa yang akan dikutip nanti di akhirat tidak lain hanyalah kekesalan dan juga keluh kesah nanti di akhirat. Man fatahu dzarr waqtal fidai fana tarahu yahsulu illa al-hamma wan nadama tuba liman kanat at-taqwa bid'atuhu fi syahrihi wa bihablillahi mu'tasima. Sesiapa yang terlepas bercucuk tanam pada bulan Ramadan yang penuh dengan keberkatan ini, maka engkau tidak mendapati dia melainkan apa yang dia akan kutip nantinya adalah kekesalan dan juga kekeluh kesah dan juga kekesalan. Beruntunglah bagi orang yang menjadikan takwa itu sebagai bekalan. Sebulan bulan Ramadan yang Allah kurniakan ini, dia mantapkan takwanya, disuburkan jiwanya dengan ketakwaan kepada Allah, baca Quran. Kalaupun tidak boleh pada waktu-waktu yang kita sibuk, 3 waktu yang kita kena jaga: waktu berbuka, waktu sahur, waktu isyak, waktu isyak dengan 3 kali berjamaah. Kemudian waktu sahur jangan lupa kita untuk sambil makan sahur untuk kita berbanyakkan istighfar dan berdoa kepada Allah. Kemudian waktu zuhur berjamaah, kemudian waktu iftar, waktu itu waktu mustajab doa. Karena doa orang yang mau berpuasa itu doa yang mustajab. Tapi masa kita sebut terlepas, waktu buka puasa ni waktu yang paling sibuk. Waktu itulah kita kata Allah kita. Waktu itulah kadang-kadang tak cukup, kadang-kadang pinggan tak kat lagi. Waktulah teringat ada satu lagi minggu dah bertirai, waktu kita dia agak tak kat. Habis dah kali buka rumah Allah macam. Sedangkan waktu itu waktu yang paling mustajab. Sebab itu jangan bagi tinggal. Kata para ulama, ada beberapa perkara. Pertama, waktu iftar. Kalau tak boleh namun 5 minit sebelum berbuka, kita dah. Kalau kita dalam keluarga kita ada keluarga yang berbuka sekali, maka duduk waktu itu. Waktu itulah kita berdoa kepada Allah SWT. Doalah dengan doa sama ada minta hal akhirat ataupun minta hal dunia. Doa untuk kita Allah angkat bala bencana daripada kita, termasuk wabak, minta pada waktu itu. Bahkan ada doa yang disebutkan, diriwayatkan, walaupun hadis itu para ulama menilainya, para ulama hadis berbahas tentang sanad, tetapi kita tidak mau turut campur dalam perbahasan itu. Kalau kita bukan ahlinya, biarkan kepada para ulama berbicara tentang itu. Yang kita nak ambil tentang kelebihan suatu doa yang saya ingat sebahagian daripada kita menghafalnya. Doa riwayat daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, Nabi ajarkan doa ketika mana berbuka ataupun nak berbuka itu, ya azim, ya azim, anta ilahi la ilaha ghairuk, yaghfir li adh-dhanba al-'azim fa innahu la yaghfiru adh-dhanba al-'azim illa al-'azim. Doa kita mohon pengampunan daripada Allah. Disebutkan dalam hadis, siapa-siapa yang baca doa itu maka diampunkan dosanya bersih kayaumi waladathu ummu, seperti mana hari pertama dia dilahirkan oleh ibunya. Bahkan Nabi pesan, ajaklah doa ini kepada mereka, kepada anak cucu kamu. Karena doa ini adalah kalimatun yuhibbu Allah wa rasuluhu, perkataan kalimat yang Allah suka dan Rasulullah Allah, yang Rasulullah SAW juga suka perkataan tersebut.
Bahkan dikatakan perkataan yang yasluhu biha amru dunya wal akhirah. Perkataan itu adalah perkataan yang mendatangkan kebaikan dunia dan akhirat. Perkataan yang ringan untuk kita hafal. Paling tidak dengan istighfar. Doa katanya minta terus dengan doa awal sikit, terus sampai masa waktu kita terus dalam doa berbuka, nak baca Allahumma laka sumna wa bika silakan, ataupun Allahumma zahabat dhanahu wa btanatil uruq wa sabatat, silakan. Insyaallah doa apa pun tak mau. Doa ada doa yang wali yang masuk daripada Nabi SAW. Ataupun doa yang nak Allahumma barik lana, tak tanya doa Allah maka suruh persenting maka start ya Allahumma barik lana apa sahaja. Ataupun tak main cerita doa apa yang banyak cuma bismillah barakatuh, bismillah silakan. Tapi waktu itu saja doa. Jadi supaya la yafuttuna hadha al-waqt al-mubarak. Jangan terlepas waktu itu, waktu yang berkati, jangan sampai kita terlepas waktu itu. Waktu sahur bangun. Karena waktu itu waktu yang mustajab untuk kita bermunajat pada Allah, termasuk beristighfar. Wabil ashari hum yastaghfirun. Sifat orang yang taat pada Allah, yang beriman dan bertakwa, yang sentiasa beristighfar pada Allah, termasuklah pada awal pagi waktu sahur. Kemudian jaga solat Isya dan solat subuh berjamaah. Yang baginnya kita takkan terlepaslah. Sebab Isya pasti kita memang ada sembahyang tarawih. Orang kita sembahyang tarawih ini cukup jaga. Sembahyang tarawih dia tak tinggal, alhamdulillah, bagilah. Yang tak tinggal jangan tinggal tarawih. Kadang main surau kalau di rumah buat tinggal. Karena malam lain tak ada solat tarawih ni dalam bulan Ramadan saja. Malam-malam lain ada juga solat qiyam yang boleh. Hadis sebelah rakaat Nabi sembahyang itu bukan contoh salat tarawih. Yang itu contoh sembahyang malam. Tak tarawih pun Nabi buat sebelah. Kita tegak sampai nak keluar hukum nak buat sebelah ikut Nabi. Buat malam lain haram tak buat. Nak ikut Nabi kita buat setiap malam sebelah rakaat. Sembahyang dengan tinggal solat tarawih. Tapi cuma jangan tergesa-gesa. Malam ni alhamdulillah waktu Tuan Imam kita baca dengan sederhana, baca dengan tenang, alhamdulillah. Karena beramal ibadat ni jangan kita tergesa-gesa. Karena tarawih ni sunat, kita kan kita tahu sunat mana kalau tak buat pun tak berasa, tak bisa kita kan. Kita ni mesti kita dalam pahala sunat. Maka jangan kalau kita nak sebut nak lakukan sunat, kita tinggal juga sunat-sunat yang besar. Antara salat sunat apa? Ba'diyah selepas Isya jangan tinggal. Pada salat sunat ba'diyah Isya 2 rakaat termasuk daripada salat sunat rawatib yang muakkadah. 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas Isya. Jangan tinggal. Masih Isya cantiklah. Sembahyang ba'diyah terus dengan tarawih. Dan juga witir dengan balik sembahyang sekali berjamaah. Balik tidak syukuran apa? Esok mesti kita bangkit ni. Sahur mesti bangkit. Dan bangkit sahur biasanya kita lewatkan sikit kerana itu sunnah. Tapi jangan lewat saja, jangan lewat pada bangsa. Yang tu bukan sunnah. Lewat. Mana habis sahur tu dan baca Quran sikit dalam 50 ayat, kemudian kita terus dengan solat subuh. Jadi bulan Ramadan ni Allah sendiri yang letakkan jadual kepada kita. Karena Allah memang nak bagi. Allah tak berjanji kalau Allah tak bagi. Bila Allah suruh, makna Allah nak bagi. Allah suruh kita berdoa karena Allah memang nak bagi dan Allah boleh bagi yang Allah nak bagi. Allah suruh kita kerja karena memang ada sungguh kurnia Allah dalam bulan Ramadan. Jadi jangan luputkan peluang dengan segala kelebihan dalam bulan Ramadan. Bersedekahlah apa yang kita mampu, tak banyak sikit. Jangan lihat kepada apa yang kita bagi itu, tetapi lihat kepada Tuhan yang memberikan balasan. Ini saya ada kuliah Jumaat dan kuliah Jumaat di dataran Zubaidiyah. Habis kuliah tu Fadil yang berhormat kita, Fadil Ustaz Hanif Razali Rasulullah, dia buat kumpul kecil-kecil itu. Saya ingat apa dia orang bubur cabai besar, cabai merah kan, mobil kecil-kecil, kemudian orang jemaah nak balik kuliah bagi. Barangkali ada orang melihat bagi cabai dia apa? Ya. Tapi orang yang faham, orang yang reti, orang yang faham,
Dia tak tengok kepada apa yang kecil besar pemberian itu, tetapi dia melihat kepada Tuhan Allah yang memberikan ganjaran. Kalau Allah sebut dalam Al-Quran sebesar zarah kebajikan pun Allah tak sia-sia. Zarah ni tak nampak pada mata, capai besar daripada zarah. Sebab itu orang nak kebajikan. Bila nak kebajikan, dia akan kreatif, fikir macam mana dapat kebajikan. Tak ada lagi nak bagi sini. Tengok orang dulu kan, bila bulan Ramadan bertukar peluang dan sebagainya. Bukan dia ada hebat-hebat, bukan ada syarat. Tak. Modalnya dia beli 2-3 ringgit tu, agak-agak RM2 nanti. Beli banyak rumah, hari ini bawa kalau biru, besok kalau hijau, usah kalau merah, tak ada hari agak-agak. Modal RM2 lebih, tapi pahala tu. Pahala tu. Barangkali apa yang kita bagi itu kecil pada mata manusia, tapi dengan niat dan ikhlas, Allah ijtihad, Allah sendiri yang bagi pahala, maka pahala pemberian Allah itu sangat besar. Dan sifat memberi ini termasuk daripada perbuatannya Allah, termasuk daripada perbuatan yang lahir daripada sifat jamal Allah yang sepatutnya kita ikut. Allahu huwal mu'ti, Allah itu Tuhan yang maha pemberi. Maka kita hamba Allah, kita tiru sifat-sifat keindahan Allah, kita juga memberi walaupun tidaklah sama dengan Allah, tetapi balasan yang disediakan kepada Allah Ta'ala sangat besar. Doa kepada Allah, mudah-mudahan Allah berikan kekuatan. Sementara banyak-banyak pun masalah viral. Nanti kalau ikut SOP juga ini pun lebih banyak. Kita boleh kena ambil kira juga. Apa yang kita sebut tadi, tuan-tuan ibu ayah sesedara-sesedara telah bermaklumi, tinggal lagi nak buat. Rebutlah Ramadan ini, barangkali ini Ramadan yang terakhir. Kita semayang kan? Nak semayang Nabi kata satu salat muwaddi'in. Jadi kalau salat seakan-akan ini salat selamat tinggal, lepas ni kamu tak berkesempatan untuk salat lagi, barangkali ini salat yang terakhir. Jadi puasalah seakan-akan ini puasa yang terakhir. Buatlah sehabis baik, rebutlah peluang sehabis mampu untuk kita dapatkan segala ganjaran yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah. Doa untuk kita semua sama-sama berdoa insya-Allah. Mudah-mudahan Allah berkati kita semua insya-Allah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Allahumma inna nahmaduka ala kulli hal wa na'udzu bika min hal an-nar. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma ya rabbal alamin. واهدنا كلنا يا ربنا الى سواء السبيل. اللهم بارك لنا في رمضان. اللهم اجعلنا في هذه الليله المباركه الشريفه من ليالي رمضان المبارك من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا يا ربنا من الاشقياء المردودين. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا وعن ابائنا وامهاتنا واجدادنا وجداتنا ومشايخنا واهلنا وازواجنا وزوجاتنا وابنائنا وبناتنا واخواننا واخواتنا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارزقنا الصيام والقيام وتلاوة القرآن يا رب العالمين، واجعلنا من أهل القرآن، واجعلنا من الذين يقرؤون القرآن ويتدبرون آياتك الكريمة يا رب العالمين. اللهم أحينا مع القرآن، اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا ويوم القيامة شفيعا لنا يا رب العالمين. اللهم إنك قلت وقولك الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم اجعل ثواب قراءتنا لسورة الفاتحة في صحائفنا وصحائف مشايخنا وآبائنا وأمهاتنا وأساتذتنا يا رب العالمين، وأهلنا وأبنائنا وبناتنا وأزواجنا وإخواننا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا رب الراحمين. اللهم اجعل سر الفاتحة فاتحة لنا لكل خير. اللهم افتح لنا لكل خير بالفاتحة. اللهم ألهمنا رشدنا بالفاتحة. اللهم اشرح صدورنا بالفاتحة. اللهم نور قلوبنا بالفاتحة ونور عقولنا بالفاتحة واحفظنا بالفاتحة واشفنا بالفاتحة وفرج عنا بالفاتحة واهدنا سبلنا بالفاتحة ووفقنا يا ربنا لمن تحب وترضاه بالفاتحة واجعل حياتنا فاتحة لكل خير وخاتمتنا فاتحة لكل
الفضل الحسنى والزيادة بجاه سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.